Operasi yang dilakukan pihak berkuasa bagi menahan parti bukan hanya dilakukan ketika negara melaksana PKP, sebaliknya dijalankan sepanjang tahun. Tegas Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Malaysia mempunyai undang-undang yang jelas berkaitan parti, sekaligus menepis dakwaan sesetengah pihak yang kerajaan sengaja melakukan operasi tersebut dalam situasi PKP. Selepas tamat PKP nanti pun, ops parti juga akan berterusan. Jadi ops parti ini tidak ada kena-mengena pun dengan PKP. PKP biasa. PKP 1, 2, 3 ataupun PKPB ini. Jadi perkaranya perkara biasa. Dan undang-undang mengenai kemasukan warga asing tanpa dokumen ke dalam negara merupakan undang-undang yang digunakan oleh seluruh negara di dunia ini. Saya percaya tidak ada negara di dunia yang memberikan kebebasan kepada rakyat luar tanpa dokumen untuk masuk ke negara masing-masing. Isu di Malaysia ini dihadapi juga oleh isu negara-negara lain. Dan saya tak dengar pun. Mungkin ada, saya tak tahu. Tapi setahu saya, semua negara tidak membenarkan kemasukan pendatang-pendatang luar tanpa dokumen, dan biasanya yang masuk tanpa dokumen juga akan ditangkap dan diambil tindakan.